Okay, hari ini saya akan tunjukkan cara India, cara goreng sayur sawi. So, ni adalah cara mak saya lah. Saya tak sure kalau India lain macam mana diorang masak, tapi ni cara mak saya. So, ni sawi. Bahan tumisan cili kering, bawang putih, bawang merah sedikit. Okay, ni vegetarian oyster sauce, sos tiram vegetarian ya. Okay, ni biji sawi, apa, jintan manis, ni kunyit, kelapa parut dan santan sedikit. So, ni mak saya yang akan masak. So, saya akan tunjuk cara mak saya masak. Okay. So, mak saya masukkan biji sawi, jintan manis, dan nak tumis dulu kot. Tak pasti sebab ni resipi mak saya. Mak saya yang tengah masak. Okay, dia masukkan bahan tumisan lain sekali. Cili, bawang merah, bawang putih dan cili kering. Okay, ni mak saya gunakan bawang merah ros ya. Bawang merah kecil ataupun bawang merah India lah dikatakan. Okay, mak saya dah masukkan kunyit, serbuk kunyit. Dan kelapa parut. Okay. Tumis sehingga naik bau. Sekarang mak saya masukkan sayur sawi. Okay, sekarang mak saya masukkan sos tiram. Sos tiram ni sos tiram vegetarian ya. Okay, sekarang mak saya masukkan garam secukup rasa. Dan santan, santan pekat ya.
Okey. Ni kena masak selama 2 hingga 3 minit. Lepas tu dah siap, cukup. Sebab sayur tak perlu lama untuk masak. Akan siap dalam 2 hingga 3 minit. Lepas tu okay, ni dia sayur sawi cara mak saya.